Buku Penawar Hati. Penawar Hati yang macam ni, siapa yang ada buku dia, ada nampak tak? Pula tak nampak pula dia dengan gambar ni. Gambar yang nampak. Penawar Hati yang biasalah. Dan kemudian ada kalau Qalbun Salim. Qalbun Salim pun asalnya adalah penawar hati juga. Jadi Qalbun Salim tu yang dikarang oleh Ustaz Mahathir Joli. Ini asalnya juga penawar hati, ya. Tapi dia syarahkan. Jadi kalau mana-manalah di antara yang ada tu boleh saja, baik yang buku yang Arab ataupun yang Jawi ataupun yang penawar hati yang tebal ataupun buku Qalbun Salim. Okey, jadi pada hari ini kita akan bincangkan mengenai panca indera ataupun anggota badan yang kedua. Yang kedua yang akan kita pelajari ataupun kan kita bincangkan adalah mengenai telinga. Ya. Apa anggota badan yang mesti kita jaga dengan sebaik-baiknya itu adalah telinga. Jadi apa kebaikan telinga kepada kita? Telinga berkaitan dengan ada manfaat dunia dan juga ada manfaat akhirat. Memang tahulah kita kebaikan telinga tadi. Ketahuilah Allah telah menjadikan telinga untuk beberapa kebaikan dunia dan akhirat. Antara kebaikan telinga yang berkaitan dengan dunia adalah kita seronok dengan apa yang kita dengar. Kita dapat dengar, ya, kita dapat faham yang kita dengar. Kalau tak dapat kita mendengar, memang gelap rasanya dunia kita, walaupun nampak, walaupun mata kita ada, mata kita celik, tapi kalau telinga kita nak mendengar, memang rasanya hidup ni tak tahulah. Kasihan juga kalau orang yang tak dapat mendengar tu. Jadi kita dapat seronok dengan apa yang dapat kita dengar. Dan kedua, dia adalah sebagai jalan untuk faham apa yang didengar. Dengan adanya telinga tu kita dapat faham apa yang dengar, dapat faham apa yang kita lihat. Tapi kalau kita boleh melihat saja tetapi tak dapat mendengar, ini tak susah kita nak faham, ya. Susah kita nak faham. Tapi jadi dengan adanya telinga maka menjadikan kita boleh memahami apa yang kita dengar. Kalau kita tak dengar memang tak fahamlah kita. Okey, antara kebaikan yang berkaitan dengan akhirat, itu tadi untuk dunia tu. Yang untuk dapat mendengar ada lagu, kita dapat dengar dengan baik. Ada suara anak dapat kita dengar, suara cucu dapat kita dengar. Kalau tak dapat kita mendengar cucu bercakap, kita pun akan diam saja. Jadi kita dapat faham apa yang kita dengar tadi. Dan kemudian untuk akhirat, yang pertamanya kebaikan telinga ni bagi kita adalah untuk mendengar Al-Quran. Ya, untuk mendengar Al-Quran itu tujuan Allah menciptakan telinga untuk kita. Sebagaimana sebelum ni kita bincangkan bahawa tujuan Allah menciptakan mata agar kita dapat melihat Al-Quran, ya, melihat panduan yang dibagi oleh Allah, kitab yang dibagi oleh Allah untuk menjadi panduan dalam kehidupan kita. Dan sekarang telinga dia bagi adalah untuk kita dapat mendengarkan ayat-ayat suci Al-Quran, ya. Dan kemudian boleh juga mendengar hadis dan juga mendengar semua ilmu yang memberi manfaat. Macam sekarang ini kita dapat mendengar, alhamdulillah. Kalau kita tidak dapat mendengar, apa yang kita boleh tahu? Kita cuma dapat menengok gambar orang, ada beberapa orang di sini, itu je yang kita tahu. Kita tidak faham. Ya, kalau kita tak dapat mendengar, kita takkan faham. Tetapi dengan adanya kita mendengar, kita tahu apa yang ada pada masa itu, apa yang terjadi. Jadi dapat mendengarkan ilmu yang bermanfaat. Contohnya pada hari inilah, insya-Allah ilmu itu bermanfaat. Jadi nak menentukan ilmu itu bermanfaat ataupun tidaknya, kita ketahui dulu apa dia ilmu yang bermanfaat itu, apa ciri-ciri daripada ilmu yang bermanfaat, ya. Ciri-ciri daripada ilmu yang bermanfaat. Yang pertama, yang menambah perasaan takut kita kepada Allah, ya. Ilmu yang boleh menambah rasa takut kita kepada Allah, itulah ilmu yang bermanfaat, ya. Menambahkan bagaimana tentang kebesaran Allah, kita takut tentang azab neraka, kita takut tentang siksaan Allah. Jadi kalau bertambah takut kita dengan ilmu tersebut, maka itu adalah
ilmunya termasuk ilmu yang bermanfaat. Tetapi kalau ada ilmu yang menjadikan kita terlupa dengan azab tu, kita terlupa dengan Allah, tak ada tambah takut kita, atau mungkin tak bermanfaat ilmu dia. Dan yang kedua adalah boleh menambahkan pengetahuan untuk penglihatan hati atau basirah terhadap keaiban diri sendiri. Nah, ini kita dengan ilmu itu kita tahu di mana kekurangan kita. Ya. Nah, itu ilmu manfaat, ilmu yang boleh menjadikan kita mengetahui apa sebenarnya kekurangan kita. Bukan ilmu yang menonjolkan apa kehebatan kita, tidak. Karena kalau kita pelajari satu ilmu yang menunjukkan kehebatan kita, mungkin kita akan terasa diri kita hebat, kita akan terasa ujub, terasa bangga dengan diri kita. Kalau kita bangga dengan diri kita, banyak kerosakan-kerosakan ataupun perkara-perkara yang tak baik yang akan menimpa diri kita. Ya. Jadi ilmu yang manfaat yang kedua adalah ilmu yang boleh kita melihat aib diri kita sendiri, di mana kekurangan kita. Kalau kita tahu kekurangan kita, maka kita akan berusaha untuk memperbaikinya. Itu dia di antara ciri yang kedua daripada ilmu yang manfaat. Dan yang ketiga adalah ilmu yang menambahkan ilmu pengetahuan tentang beribadah kepada Allah. Macam mana nak membaiki ibadah kita kepada Allah. Itu ilmu yang manfaat. Macam mana kalau umpamanya dari segi solat, bagaimana solat kita mungkin kurang sempurna, jadi dengan kita belajar maka kita sempurnakan solat. Ataupun selama ini kita menengok apa-apa yang ada mengenai alam lah, kita tengok bintang, kita tengok bulan, kita tengok matahari dan segalanya tu. Dan kemudian dengan kita tengok itu dapat tambah dekat kita kepada Allah. Ya. Bagaimana keajaiban keajaiban ciptaan Allah. Jadi ilmu yang boleh memberi kita lebih mendekatkan diri kepada Allah, itu termasuk ilmu yang bermanfaat. Dan menambahkan ilmu pengetahuan tentang kita beribadah kepada Allah. Macam mana puasa kita yang terbaiknya. Kalau kita nak tuntut ilmu macam tadi, kita nak, kalau biasanya kita nak ada kelas ini, kalau kelas online ni tak apa ustazah, kelas ni tempat tidur pun boleh juga, bangun tidur pun selimut pun boleh juga, tak payah tengokkan gambar kita. Itu tu boleh kita buat macam tu, tetapi kalau umpamanya kita buat lebih baik, lebih bersungguh-sungguh, kita kemaskan pakaian kita dengan yang baik, duduk tempat yang baik, maka setiap langkah yang kita lakukan tu akan ada nilainya di sisi Allah. Jadi menambah baik daripada ibadah kita, ya. Menambah baik ibadah kita, menambah ilmu pengetahuan untuk beribadah kepada Allah dengan cara yang terbaik. Karena Allah mengatakan di dalam surah yang kita belajar, baru semalam kita belajar, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, allazi ja'ala lakumul allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yang telah menciptakan mati dan hidup untuk menilai kamu mana yang terbaik daripada amalan kamu. Jadi di dalam menuntut ni, dalam kelas kita sekarang ni, mana yang terbaik kita buat. Apakah kita buat sambil lewat aja, sambil belajar tu pergi belakang, ambil ini, ambil itu. Hendak ada kita bersungguh-sungguh. Yang kita tahu sambungan daripada ayat itu, wa huwal azizul ghafur. Dia adalah aziz, Allah tu Maha Aziz. Jadi Maha Aziz Allah di sana, dia nakkan kita berbuat tu bersungguh-sungguh. Aziz, bersungguh-sungguh, berdisiplin, maka ada nilainya di sisi Allah kalau kita buat bersungguh-sungguh dan berdisiplin tadi. Dan Allah tak mahu kita buat segala sesuatu dengan cara main-main. Allah tak mahu, ya. Solat main-main tak mahu, puasa main-main tak mahu. Tetapi kalau umpamanya kita ada berusaha untuk berbuat bersungguh-sungguh, kalau masih ada lagi kesilapan kita terbuat tak betul juga, maka Allah kata Ghafur, dia pun Maha mengampuni. Jadi di dalam ini, dalam ciri-ciri pada ilmu manfaat ini adalah ilmu yang boleh membawa kita beribadah dengan lebih baik kepada Allah Ta'ala. Dan ciri yang keempat adalah mengurangkan kesukaan kita kepada dunia. Artinya tidak terlalu kita mementingkan dunia.
Boleh disuruh kita carilah dunia kamu, wabtaghi, carilah fima atakallahu darul akhirah, carilah olehmu apa yang didatangkan Allah untuk darul akhirat. Tapi Allah katakan wala tansa nasibaka minad dunia, jangan lupa bahagian engkau di dunia. Maknanya dunia tu disuruh cari oleh Allah, tapi dunia kita cari itu adalah untuk dapat untuk akhirat kita. Untuk akhirat kita. Jadi kalau umpamanya ilmu itu hanya untuk menambahkan kita bertambah-tambah nakkan dunia, bertambah nak ini semuanya, maka ini ilmunya tidak ilmu yang bermanfaat. Kita bagi contohlah sekarang kan, kalau kita lihat di grup-grup kadang-kadang bila kita lihat ini, kita tak salahkan grup tu kan. Kita tak salahkan grup. Bila umpamanya ada kaitan dengan makanan, semuanya berebut-rebut. Berebut-rebut. Tu masalah dunia, macam dunia tu perut sahaja kan. Tapi kalau ada kaitan dengan benda-benda yang lain yang sifatnya akhirat, semuanya senyap, tak ada komen, tak ada apa-apa. Kadang rasa sedih kita kalau ada yang macam itu grup kita. Kadang saya kirim sesuatu ke grup, ada grup yang menanggapi apa yang dikirim tadi. Ada yang dikirim umpamanya tausiah oleh yang lain, ada yang menanggapi, tapi ada yang tak ada, diam macam tu saja. Jadi nampaknya macam berlomba-lomba untuk dunia saja. Jadi ilmu ini kurang bermanfaat lah. Yang bermanfaat tu yang boleh membawa kita kepada akhirat. Kemudian menambah cinta kita kepada akhirat, itu mengurangkan suka kita kepada dunia dan menambahkan cinta kita kepada akhirat. Dan yang ketujuh, ini yang tujuh yang terakhir, ciri-ciri terakhir ialah membuka penglihatan mata hati kita. Mata hati itu disebut dengan basirah. Mata hati ya, bukan mata biasa al-ain. Tetapi kalau mata hati adalah basirah kita kepada sesuatu yang boleh membinasakan pahala amalan kita, lalu menjaga diri kita daripada berkelakuan dengannya. Jadi ilmu yang boleh kita tahu, dengan ilmu itu boleh batal amalan kita. Tapi sekarang ini kadang-kadang kita macam tak tahu. Macam kita tak tahu bahawa dengan ilmu yang, dengan apa yang kita buat tu amalan kita terbatalkan, kadang kita tak sedar. Kita bagilah contoh lah. Kita bagi contoh. Kita bangun salat malam. Kita bangun salat malam. Itu adalah suatu yang baik yang Allah dah suruh kita buat dah. Dan kalau ibadah kita dinyatakan untuk menyatakan keikhlasan kita dalam ibadah, ada yang dinyatakan oleh ulama, sembunyikan ibadah engkau sebagaimana engkau menyembunyikan aib engkau. Itu baru nampak ikhlas. Itu baru nampak kita tidak menunjuk. Tetapi kalau umpamanya kita beribadah, kemudian subuh-subuh lagi baru nak salat subuh ataupun nak salat tahajud jam 3 malam, bangunlah kita WhatsApp orang. Kita masuk dalam Facebook, masanya untuk salat subuh, salat tahajud kata kita. Tujuan kita mungkin baik, tapi kita tak tahu kemungkinan ini boleh membatalkan kepada amalan kita, ya? Membatalkan amalan kita, seolah-olah kita menyatakan saya ni dah bangun dah tahajud. Padahal yang untuk bangun salat tahajud tu memang orang dah tahu dah semua, jam 3 tu orang dah bangun dah. Tapi kalau umpamanya kita rasa orang tu tak dapat bangun, tak payah kita war-warkan di Facebook ataupun di mana-mana. Panggillah secara peribadi. Pokoknya ada kawan kita yang biasanya lihat sikit nak solat tahajud, kemudian kita call dia malam-malam tu, tak apa. Mana tujuan kita baik untuk membangunkan dia. Tetapi kalau kita masukkan di dalam WhatsApp, kita masukkan di dalam Facebook, saya rasa bukannya menuduh, bukannya apa, takut kita kalau amalan kita yang kita buat itu boleh membatalkan amalan kita. Boleh membatalkan. Jadi kita kena kaji betul baliklah. Kaji betul lah, entah kita nak tahu kita dah penat dah beramal, kemudian amalan tu terbatal dengan benda-benda yang kita tak sengaja, yang tujuan kita baik tetapi rupanya membatalkan amal. Sebagai contoh lagi apa perkara yang membatalkan amal kita. Dan dia katalah kita dah berderma banyak, ya, dah banyak derma dengan ke suatu surau ataupun masjid. Jadi ketika tu
nampaklah derma kita tu dah dapat pahala bagi kita ya. Kalau umpamanya kita berderma membelikan tiles umpamanya kan, dapat dah pahala untuk belikan tiles tadi tu. Setiap orang duduk kita dapat pahala, setiap orang duduk orang guna kita dapat pahala, orang salat kita dapat pahala. Tapi kemudian adalah orang yang bertanya, cantiknya tile tu, kata orang, senangnya kita duduk. Kita tanpa sengaja, saya lah yang membelikan tu, kata kita. Saya yang membelikan tile tu. Kita tidak tahu apakah dengan kita katakan itu, amalan kita terbatal ataupun tidak. Jadi ilmu manfaat, ilmu yang dapat mengetahui, kita kaji ilmu tu, apa yang boleh batal amalan kita disebabkan sesuatu. Jadi kalau kita tahu apa yang boleh membatalkan amal kita, kita akan berusaha untuk menghindarinya ya. Berusaha kita untuk menghindarinya. Jadi itu dia yang dikatakan ilmu yang manfaat. Kemudian mendengar dan melihat. Manfaat mendengar. Sekarang ni ada di dalam buku kita, oleh kerana banyaknya kebaikan atau faedah yang diperolehi daripada pandangan, maka mendengar lebih afdal daripada melihat. Karena kebanyakan kebaikan melihat berkaitan dengan dunia, dan kebanyakan kebaikan mendengar pula berkaitan dengan akhirat. Jadi sekarang ini antara mendengar dan melihat ya. Mana di antara dua mata ataupun telinga itu, mana dia sebenarnya yang lebih bermanfaat untuk kehidupan akhirat kita ya. Kita tahu bahawa kehidupan akhirat kita dengan memahami agama. Agama itu tidak dapat dipahami dengan melihat sahaja ya, kalau tidak dapat mendengar. Jadi ada orang yang mengatakan, andai katalah disuruh pilih antara kau nak melihatkah ataupun nak dibolehkan, kau pilih salah satu daripada dua. Kau tak dapat dua-dua ni. Kau nak anak kamu, andai kata anak kita lah, andai kata adalah suatu lah yang terjadi, kau nak anak kau pandai boleh melihat ataupun boleh mendengar. Mana kita nak pilih? Kalau dia boleh melihat, dia tak dapat mendengar, dia takkan faham apa-apa mengenai agama. Tetapi kalau sekiranya dia boleh mendengar tetapi dia tidak boleh melihat, memang dia tak tahu mengenai keindahan dunia. Tak tahu apa yang dikatakan merah, warna dia tak tahu, yang cantik dia tak tahu, ini dikatakan buruk dia tak tahu. Tetapi kehidupan dunia ini, kehidupan dunia ini dia tak lama. Tidak lama. Kehidupan dunia hanya sekejap saja. Andai kata kita sampai umur 60 tahun, 60 lah. Tetapi kehidupan akhirat yang disebabkan oleh pendengaran kita ni yang boleh kita faham agama, kehidupan akhirat adalah kehidupan yang kekal ya, kehidupan yang kekal. Jadi andai kata ada disuruh pilihlah untuk boleh mendengar, tak apalah tak boleh melihat. Karena kita tahu, kalau kita lihatlah berapa ramai orang-orang yang buta tapi dia hafiz. Ramai tak? Ramai. Dia buta tapi dia hafiz. Dia buta, dia boleh menjadi penceramah. Dia buta, dia boleh menjadi khatib. Dia buta, dia boleh menjadi ulama. Tetapi kalau orang yang pekat dari lahir, tak ada yang dapat hafaz Al-Quran. Tak ada yang dapat hafaz Al-Quran. Andai kata ada lah, mungkin 1 dalam sekian juta mungkinlah. Tetapi kalau orang yang buta yang hafiz tu ramai. Orang yang buta yang menjadi pensyarah ramai ya. Dia buta tapi dia boleh jadi pensyarah, ada ilmu dia. Ada di tempat kami belajar dulu pensyarah kami ada berapa orang yang buta. Ada 2-3 orang yang buta. Satu dia pensyarah bagian pelajaran al-fiqh. Satu tafsir. Tafsir dia memang hebat, dia tafsirnya tu. Tahu dia di samping hafaz Al-Quran, kemudian tafsiran sesuatu. Dan kemudian ada yang buta ni, dia hebat dalam segi sejarah. Apa surat-surat Nabi, surat-surat orang-orang di zaman tabi'in, orang yang memandu kepada raja-raja, semua dia dapat hafal. Itu Allah bagi kelebihan bagi orang yang buta. Jadi
Jadi kalau kita ketahui di sini bahwasanya mendengar itu lebih afdal daripada melihat, kerana kebanyakan kebaikan melihat berkaitan dengan dunia. Nampak cantik, itulah berkaitan dengan dunia. Dan kebanyakan kebaikan mendengar pula berkaitan dengan akhirat. Jadi ada baru-baru ni saya ada dengar satu ustaz berceramah lah. Dia anaknya umur 4 tahun. Kemudian anaknya ni buta. Apa yang diminta oleh anaknya kepada bapaknya, "Pak, saya nak belajar Al-Quran. Saya nak menjadi hafiz, tolong hantarkan saya." Sedang dia buta. Belajar dia tak lama dia boleh hafiz. Dia boleh hafiz 30 juz Al-Quran. Kemudian ada orang bertanya dengan dia, kalau sekiranya sekarang ada orang nak memulihkan pandangan mata kamu, apakah kamu mau? Dia apa jawab dia? Kalaulah sekiranya dengan pandangan mata itu aku akan jadi lupa kepada Al-Quran, biarkanlah aku buta selama-lamanya. Jadi pandangan mata kadang-kadang ialah macam kita dah dengar, dengar pelajaran yang lalu, pandangan mata ini banyak membawa kepada maksiat. Jadi budak tadi memilih biarlah dia buta selama-lamanya supaya dia dapat menghafaz Al-Quran. Dan banyak jugalah yang ditanya orang-orang yang cacat pendengaran ni, yang memang dia hafaz Al-Quran, kalau ditanya maukah dipulihkan pandangan mata, dia cakap tak mau. Karena kalau dia boleh melihat, kemungkinan dia takkan dapat lagi menghafaz. Jadi dia terhindar daripada dosa mata dia tu. Okey. Atas dasar ini jugalah kamu dapati bahawa orang yang buta lebih sempurna daripada orang yang peka. Orang buta lebih sempurna daripada orang yang peka. Dan kita hendaklah menyedarkan diri kita tentang tipu daya setan. Itu dalam buku Hidayatul Salikin, nanti kita akan belajar. Imam Habib Abdullah Al-Haddad menyebutkan, telinga juga merupakan suatu nikmat yang terbesar dan ia diciptakan Allah untuk hambanya supaya dia boleh mendengar kalam Allah. Supaya dia boleh mendengar kalam Allah Al-Quran dan kalam nabinya hadis serta kalam para ulama dan hukama, ahli hakim daripada golongan yang soleh daripada hamba-hamba Allah. Semuanya itu adalah jalan untuk mendapatkan faedah dan manfaat dalam menempuh perjalanan yang diredai oleh Allah. Untuk cara hidup yang membantunya dalam urusan akhiratnya. Jadi di sini bahawa Allah ciptakan pendengaran. Dengan pendengaran ini memang banyak manfaat akhiratnya. Samping kita dengar Al-Quran, kita dengar hadis, kita dengar ilmu, kita dengar percakapan daripada ulama, yang semua itu adalah membawa kepada ilmu yang bermanfaat, yang boleh membawa kita kepada kebahagiaan akhirat, kebahagiaan akhirat. Karena tujuan kita hidup di dunia yang sekejap ini adalah untuk dapat mencari bekalan akhirat kita, untuk mencari bekalan akhirat kita. Bukannya untuk kita tersesat di dunia, tidak. Sebagaimana kita dah belajar, sebagian mungkin sudah ada belajar, bahwasanya dunia ini, ada yang mengibaratkan dunia ini ibarat kita berjalan, kata dia, nak menuju satu tempat yang sangat indah, sangat indah, tapi melalui satu kebun, melalui sebuah kebun. Di kebun yang kita lalui itu banyak buah-buahan, banyak buah-buahan. Ni dah belajar ni, yang sudah belajar dia senyum-senyum lah, dia dah tahu dah. Banyak buah-buahan yang ada di kebun tadi. Sedang tujuan kita ada satu tempat yang jauh lebih indah daripada kebun itu. Tapi orang yang sebahagian orang ni melihat buah-buahan banyak di kebun yang dia lalui, jalan dia nak pergi ke tempat tadi, dia terpengaruh dengan buah-buahan tu. Dia makan sebanyak-banyaknya, dia bersenang-senang dengan buah-buahan itu.
Akhirnya dia terlalai, dia pun terlupa, dia tersesat. Kawannya dah pergi dah. Yang dia tersesat, dia dimakan, dibaham oleh binatang buas. Jadi dunia ini macam itulah. Macam inilah, macam kebun buah-buahan yang sedap-sedap buah tu. Tapi sedapnya tu sedap tipu je semua tu. Sedap yang ada ni sedap tipu je. Kenapa dikatakan sedap tipu? Kalau umpamanya kita rasakan sedapnya buah durian, sampai kerongkongan kita aja, lah sampai di perut tak ada terasa sedapnya lagi dah. Dan sekejap dia hilang dah rasa sedapnya tu. Jadi itu tipulah sedapnya, padahal kita berusaha betul untuk mendapatkannya. Ataupun umpamanya kita teringin sangat di dunia ni, kita teringin sangat dengan satu kereta yang mewah. Kereta mewah. Dapat dah kereta mewah, bersungguh-sungguh kita. Tapi berapa lama kita boleh merasa sedap dengan kereta tu? Mungkin tak lama, sebulan, 2 bulan, setahun, 2 tahun. Lepas tu dah bosan dah. Tak terasa pula sedap lagi. Jadi nampaknya kesedapan yang ada di dunia ini tak lama. Tak lama. Dia sekejap saja. Berbeza dengan kesedapan akhirat yang kita akan tuju nanti. Jadi dunia ini, penglihatan kita yang ada di dunia ini adalah dia banyak yang menipu. Jadi dengan adanya akhirat, dengan dapat kita mendengar perkara-perkara itu ilmu yang manfaat tadi, maka akhirnya kita dapat mencapai tujuan Allah menciptakan telinga untuk kita. Kemudian Syekh Abdul Qadir Al-Jalani menasihatkan, dawim ala sima'il mawa'iz fa innal qalba idza ghaba 'anil mawa'iz ami. Sentiasalah kamu mendengar pelajaran-pelajaran, dengarlah ilmu. Banyaklah ikut dalam majlis-majlis ilmu, kata dia. Kerana fa innal qalba, sesungguhnya hati itu, ghaba 'anil mawa'iz ami, hati yang gaib daripada pengajaran, yang tak ada dengar pelajaran, dia akan ami, akan jadi buta. Hati yang tak ada mendengar pelajaran, dia akan jadi buta. Jadi disuruh di sini, dia suruh sentiasalah dengar pelajaran. Hati kita akan menjadi hidup. Ilmu itu akan menjadikan kita hidup. Majlis-majlis ilmu akan menjadikan hidup kita lebih terasa, lebih tenang. Kalau tanyalah dengan Kak Mazna kan, Kak Mazna dia tahu betul. Kalau badannya dah sakit-sakit, tak sedap, dia cakap kalau hadir majlis ilmu, dah ada majlis ilmu tempat akak ni, Kak Ustazah, kata dia, memang terasa hidup akak, katanya kan. Jadi kita pun macam tu rasanya. Selama PKP ni kita tak dapat untuk ilmu, macam rasanya dunia tu lama mana nak jalan kan. Tapi kalau dengan adanya ilmu tu kita terasa macam ada kita bertenaga. Macam ada kita dah makan satu vitamin. Kata Azah tadi, kita dah ada dapat vaksin, kata dia kan. Vaksin majlis ilmu. Bukan vaksin daripada vaksin untuk apakan COVID, tapi badan boleh sihat dengan vaksin majlis ilmu, kata dia. Kemudian bagaimana cara kita nak mensyukuri nikmat telinga? Cara mensyukuri ini, kerana banyaknya nikmat telinga ini yang Allah bagi kepada kita. Tapi kita perlu bersyukur. Kalau kita nak bersyukur, takut salah guna. Kalau salah guna, Allah menyatakan bahawa inna sam'a wal basara wal fuada kanu anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan akal itu nanti akan dipertanggungjawabkan. Jadi Allah bagi kita telinga, Allah bagi kita mata, Allah bagi kita akal. Semuanya nanti nikmat besar ini akan dipertanggungjawabkan. Maka dari itu kita pelajari, kita bincangkan ataupun kita bincangkan sekarang macam mana cara nak mensyukuri nikmat telinga kita ini. Memelihara telinga daripada mendengar sesuatu, memelihara telinga daripada mendengar sesuatu yang dilarang, seperti mengumpat, mengadu domba, mengadu domba, atau namimah. Namimah, orang yang belajar berjalan dengan mengadu domba. Kita pelihara telinga kita daripada mendengar perkara mengumpat dan juga perkara yang boleh membawa gunjingan-gunjingan ataupun adu domba. Kemudian mendengar perkataan yang tak baik seperti benda-benda bid'ah dan dalalah.
daripada perkara yang membawa kepada bid'ah dan dalalah. Macam sekarang ni, kalau kita dengarlah macam mana perkara yang boleh menyesatkan kita, macam vaksin yang sebelum ni, banyak benda-benda bid'ah mengenai vaksin ni yang dikeluarkan oleh ilmuwan dia, ahli-ahli ilmu dia. Katakannya vaksin ni macam inilah, macam itulah segala. Kalau kita dengarkan, kitalah yang menjadi penentang kepada vaksin. Kita jadi penentang pada vaksin jadinya, karena kita mendengarkan bid'ah-bid'ah daripadanya. Jadi kita hindari diri kita daripada mendengar ilmu daripada orang yang tak pakar. Dia tak pakar, tapi dia orang nak salut dengan dia, maka macam-macam lah dia buat andaian. Kemudian melarang juga daripada perkataan yang tidak baik yang seperti bid'ah. Kemudian berkelahi, mendengar suara perempuan dan orang yang muda yang boleh menimbulkan fitnah. Ini bagi lelaki. Kalau ada lah orang-orang perempuan yang menimbulkan fitnah, dengar suara dia mendayu-dayu, itu tak boleh. Kemudian mendengar muzik yang haram. Kemudian serunai dan gendang. Ini janganlah kamu tertipu dengan orang yang membolehkan untuk mendengar serunai dan gendang, kata dia. Itu di dalam dalam kata-kata kamak dia. Seperti janganlah kamu tertipu dengan orang yang membolehkan untuk mendengar serunai kerana pendapat itu menyalahi Al-Quran dan hadis. Itu termasuk lahwal hadis, perkara yang melalaikan, kata dia. Okey, jadi maka kita pelihara telinga kita daripada perkara-perkara yang haram tadi. Tambahan lagi, mendengar perkataan yang sia-sia dan tidak baik atau keji itu boleh menyebabkan rasa was-was kita. Kalau benda sia-sia, was-was. Macam itulah kita dengar perkataan orang-orang mengenai inilah keburukan vaksin, kata dia tak mau divaksin. Was-was dia terhadap ubat yang dibagikan untuk dia, vaksin yang dibagikan untuk dia. Jadi dia terpengaruh dengan kata-kata tersebut. Di sini ada Imam Habib Abdullah Al-Haddad menyatakan, jika dia menggunakan telinga itu untuk mendengar apa-apa yang diharamkan Allah, seperti mendengar percakapan yang dusta, umpat mengumpat, caci mencaci dan segala perbicaraan yang kotor-kotor, maka dia sebenarnya telah kufur nikmat. Bermakna dia kufur nikmat, karena Allah bagi bukan untuk itu. Allah bagi untuk mendengar yang baik-baik, tapi dia gunakan untuk mendengar yang tidak baik. Bermakna dia telah kafir nikmat. Kafir nikmat telinga yang tersebut dan tidak bersyukur terhadap Allah Ta'ala di atas kurniaan yang besar tersebut. Dan dia telah menggunakannya pada tempat yang salah. Jadi kalau sekiranya kita gunakan untuk benda-benda yang tak baik, maka bermakna kita kufur nikmat. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, samma'una lil kadzib akaluna lis-suht. Mereka suka mendengar berita-berita dusta, kata Allah. Orang-orang kafir, orang-orang yang munafik, dia suka mendengar berita-berita dusta dan kemudian memakan segala yang haram. Memakan segala yang haram itu orang yang kufur nikmat. Dia dengar perkataan-perkataan dusta, kemudian dia makan benda-benda yang haram. Imam Al-Ghazali berkata, jangan sekali-kali menyangka bahawa dosa itu akan menimpa orang yang bercakap semata-mata. Ini kita yang mendengar, kita tak cakap pun kita dapat dosa. Jadi kata Imam Al-Ghazali, jangan sekali-kali menyangka bahawa dosa itu akan menimpa orang yang bercakap semata-mata. Tidak kepada orang yang mendengar, kerana orang yang mendengar itu berkongsi dengan orang yang bercakap tadi dalam dosa mencaci dan mengata orang lain.
ia sama saja sebagaimana orang mendengar sesuatu yang baik itu berkongsi pahala dengan orang yang bercakap perkara baik, maka orang yang mendengar perkara yang buruk juga berkongsi dosa dengan orang yang bercakapnya. Jadi kalau kita katakan saya ndak ada cakap dah. Tak ada cakap, saya dengar je orang tu diam je kita dengar, maka kita berkongsi dosa juga dengan orang tersebut. Jadi begitu kalau mengenai pendengaran kita, ya mesti kita jaga sebaik-baiknya supaya jangan nanti kita ditanya oleh Allah tentang pendengaran tersebut, kita yang mesti bertanggungjawabkan dia. Kemudian kesan kata-kata lebih lama daripada kesan makanan. Dalam buku kita ada kesan kata-kata lebih lama daripada kesan makanan. Kesan daripada kata-kata yang didengar adalah lebih lama daripada kesan makanan. Kerana makanan yang ada di dalam usus boleh hilang dengan tidur atau mungkin kekal untuk beberapa hari. Tetapi bila kita makan obat pencair ataupun julap, obat apalah yang untuk, kalau di sini ada green feed, umpamanya kita makan, habis sudah kesan daripada makanan tadi. Tapi kalau kesan kata-kata yang kita dengar, kata-kata yang baikkah, kata-kata yang tak baikkah kesannya, kata yang didengar sebaliknya kadang-kadang ia boleh kekal seumur hidup kita. Kekal seumur hidup kita di dalam hati. Sekiranya kata-kata tadi tidak elok, maka seseorang akan sentiasa memfitnah dan boleh menyebabkan was-was, bahkan ia boleh menyebabkan kesan yang buruk yang besar. Jadi kalau kita katakan kata-kata yang tak baik, orang mendengarnya, jadi orang yang mendengar tu mungkin akan selama-lamanya terpengaruh dengan kata-kata itu tadi. Jadi selagi anda kata orang dengan kata yang tak baik tadi berpengaruh pada dirinya, selama itulah kita berdosa terhadap orang tadi. Jadi itulah yang mendengar itu, kesan pendengaran berbanding daripada kesan makanan itu jauh kekal kesan pendengaran. Jadi maka dari itu di dalam hadis dinyatakan yang didengar itu kan tentu perkataan kan perkataan. Tak ada kita mendengar yang tak dikatakan orang kita tak dengar dah. Yang dilihat orang kita tak dengar. Dalam hadis dinyatakan man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yaqul khairan aw liyasmut. Man kana, siapa yang adalah yu'minu, beriman, kalau rasa diri itu beriman, billahi wal yaumil akhir, dengan Allah dan hari akhirat, fal yaqul khairan, katakan yang baik-baik saja, aw liyasmut, ataupun diam. Jadi yang baik je lah cakap, tak payah cakap yang tak baik. Kerana cakap itu yang tak baik itu bila didengar oleh orang akan berkesan lama di hati orang tu dan mungkin akan menjadikan dendam dan ataupun fitnah. Jadi jaga betul, jaga betul pendengaran kita kena jaga. Nanti tiba kita pada lidah lagi kan. Pelajaran kita lepas ini akan masuk pada lidah, kerana pendengaran ini ada kaitan dengan lidah. Kata-kata yang didengar sebaliknya kadang-kadang boleh kekal seumur hidup kita dalam hati. Sekiranya kata itu tidak elok, maka seorang akan sentiasa memfitnah dan boleh menyebabkan was-was, bahkan ia boleh menyebabkan kesan yang buruk. Oleh itu orang yang berakal hendaklah menjaga pendengarannya dan seluruh anggotanya sebelum ditanya oleh Allah di akhirat kelak. Kata Abu Hatim, wal haya'u yadullu 'alal aqli kama an adamahu dalla 'ala dalun 'alal jahl. Wal haya', malu, sifat malu nak bercakap. Nak bercakap yang tak baiklah, adalah menunjukkan orang itu berakal. Tanda orang berakal tu dia tak mau cakap merepek-repek. Dia tak mau cakap macam-macam yang tak baik. Itu tanda dia orang yang berakal. Jadi kalau kita dengar, kadang-kadang kita dengar TikTok orang cakap macam-macam lah tu, kita tahulah, kita menilai orang tu. Jadi kata Abu Hatim tadi, malu baik dalam mengeluarkan kata-kata yang tak baik, ya dulu alal akli, menunjukkan atas berakalnya orang tadi. Kama, sebagaimana anna adamahu, bahwasanya tidak ada akalnya, dalun alal jahli, menunjukkan atas kebodohannya. Kalau tak ada malunya, maka tandanya orang tu bodoh. Dia akan bercakap sesuka hati dia, sesuka perut dia.
Apa yang dia nak cakap, dia cakap je. Tu tanda dia tidak, tanda dia bodoh lah. Jadi kita boleh je lah, boleh kita nak nilai diri kita dulu. Kita nilai diri kita, kalau kita terlalu banyak cakap yang tak betul, tandanya kita adalah al-jahlu, orang yang bodoh. Jahil. Kalau bahasa Arabnya jahilah, orang yang bodoh, yang perempuan. Tapi kalau umpamanya aku nak cakap ini, rasanya sakit hati orang, diam tak jadi. Tanda kita berakal, berfikir dulu sebelum bercakap. Okey. Dan kemudian wa man qalla haya'uhu sana'a ma syaa wa qala ma ahabba, kata dia. Dan sesiapa yang kurang malunya, kurang masuk malunya, maka dia akan berbuat apa yang dia suka. Sesuka hatinya dia akan bercakap sesuka hatinya apa saja yang dia suka, dan kemudian waqala, dan juga dia akan berkata ma ahabba, apa yang dia suka saja. Dia akan bercakap apa yang diinginkannya dan disukainya saja. Dia tak akan peduli dengan perasaan orang. Itu orang yang tak ada malu dia. Tapi kita kena ingat, ini dah akhirnya ni, ingat firman Allah SWT ya. Macam mana kita harus menjaga pendengaran dan pendengaran kita, yang kita pelajari sekarang pendengaran. Dan juga di sini kaitannya dengan penglihatan. Okey, di dalam surah Al-Isra ayat 36, Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Innas sam'a, sesungguhnya pendengaran itu, wal basar, dan penglihatan itu, pendengaran dan penglihatan kita, wal fuad, dan hati kita, akal kita, otak kita. Itulah tu, yang fuad tu banyak maksudnya. Kullu, semua itu, masing-masingnya, ulaika, masing-masing mereka itu, kana, adalah anhu mas'ula, daripadanya akan dimintakan pertanggungjawabannya. Jadi apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, semuanya akan diminta pertanggungjawabannya oleh Allah di akhirat kelak. Maka dari itu sebelum Allah tanya, berhati-hatilah kita, ya. Berhati-hatilah kita, baik dalam bercakap, dari mendengar orang mengumpat, mendengar macam-macam yang tidak baik. Kita kena berhati-hati. Dan menyampaikan umpatan orang, menyampaikan perkara-perkara yang tak betul. Kadang-kadang kita tak tahu benda ni betul atau tidak, kita forwardkan, main forward. Tak adalah, memang tak ada telinga kita yang mapukan, tak ada mulut kita bercakap, tapi tangan kita mengandung dosa yang banyak sekarang ni, ya. Banyak dosa daripada tangan kita. Jadi semua itu nanti akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah di akhirat. Maka berhati-hatilah kita supaya kita tidak terlalu berat soalan Allah kepada kita di akhirat kelak. Kita senang-senang, suka-suka jadi dunia ini, atau tahu di akhirat terlalu berat tuntutan terhadap kita, ya. Tuntutan menyampaikan perkara bid'ah, tuntutan menyampaikan perkara-perkara gosip yang tak betul, perkara-perkara palsu. Jangan asyik semuanya forward sahaja, tetapi kadang-kadang benda palsu. Lebih baik terhenti di tangan kita ajalah. Kalau dia umpamanya tausiah ataupun pengajaran-pengajaran, tak apalah, forward lah. Tetapi kalau benda-benda yang tak betul, berhati-hatilah untuk memforwardkannya, kerana kita takut semua ini akan ditanya oleh Allah di akhirat kelak. Jadi itulah perbincangan kita mengenai pendengaran. Jadi apa yang kita dapat tahu, pendengaran kita akan dimintakan pertanggungan jawab di akhirat, dan kita mesti jaga dia dengan sebaik-baiknya. Okey, alhamdulillah dah selesai tajuk yang ini. Dan kalau ada yang nak bertanya, silalah buka mic, ya. Kalau ada yang nak bertanya, dah dalam dah 40 minit lebih dah. Betul apa? Ada nak tanya tak?